kita nak tengok Dewan. Hari ni kita ada tetamu eh. Tak ada tetamu sebab dia pun dia pun terlibat sekali eh. Okay, kita off dulu. Tak tahu apa-apa. Kita jom kita tengok dulu. Baik. Oh yang screen ni add on lah. Kalau tak ada tak, kalau tak add on tak ada pula benda tu. Oh, tapi kalau lavender hari tu kat mana eh letak, kalau letak screen? Dia pasang tak dekat stage, dia ada tingkap dekat tepi. Stage tingkap kat tepi. Oh, pelamin dia besar gila, tinggi. Kalau sini memang dia tinggi juga lah. Lebih tinggi daripada dewan lain. Hmm, kalau rasa kan dewan kan lebih sikit. Tapi kalau macam kita orang kan kecil-kecil kan, kalau pakai besar tu nanti kita gelam pula lah. Apa? Kursi boleh tukar. Haa, ah, iya. Habis tu, atas tu, tangga tu ke mana? Haa, office. Oh, office. Hmm. Kalau bilik nak tukar pakaian ke? Ada, dekat depan. Haa, jom. Nak tengok? Jom. Dia cantik ke kak? Sini. Tak, maksudnya ada luas sikit. Hmm? Apa? Ini bilik VIP ke? Macam itu yang dekat lavender tu tak sempat nak usah dalam-dalam sangat sebab ada orang kan? Sebab ada orang mesti. Ha. Wah, ada TV ni. Kalau abah nak baring ke? Kalau kat depan datang masa pagar besar dah besar tu lah. Oh, ni pagar. Haa. Haa. Oh. Haa. Sebab memang kalau kata sini tak cukup pun tetamu mesti boleh parking dekat tepi-tepi ni. Lagipun ni tak crowded sangat. Ha. Surau-surau ke? Surau ke? Surau dekat dewan ni kita buat surau untuk wanita saja. Bagi yang lelaki boleh solat dekat masjid depan ni. Sebelah ni je pun. Allah, surau depan masjid. Sebab dalam masjid ni pun ada homestay juga. So kalau kata nak sewa untuk selalu makan jauh ke boleh lah dalam masjid ni. Wah. Okay kak. Mana lagi? Kunci eh? Tak pernah kan dibawa orang kan? Pengantin daripada datang daripada atas tak pernah kan? Tak pernah lagi. Dah imaginasi dah ni dah ni. Yang ni meja makan beradab ni ada pak kursi ni? Okay, sekarang dah dekat berapa eh sekarang? 12. Sekarang 12. Okay, kita baru je lepas tengok Dewan Anggrek ni. So, quite spacious. Cik, bahasa Inggeris kau. Banyak ruang. Ya, banyak ruang. Ini bukan, ini bukan parking yang main parking tau. Ini parking kalau tak ada majlis tau. Pun dah ada banyak. Pun lebih kurang macam tiga suku punya keseluruhan parking Dewan Lavender. Parking yang full kat belah sana tu tadi. Tadi kita buat video boleh ambil gambar kot sekali lagi. Ni ha dewan dia. Dewan Anggrek. Ha. So not bad lah. Luas, laju masuk. Panas, kita dah panas. Sekarang kita dah dalam kereta. Oh, buka ah kejap. Oh, tapi awak tak nak buka kan? Okay, tak apa. Kita boleh mula review lagi. Siapa nak kahwin ni? Siapa nak kahwin, tak tahu kan. Nak ni? Ya ke? Macam mana gitu? Pertemuan je. Ya gitu. Tapi stay tune untuk siapa kahwin dengan Encik Iqbal ni. Kita kena tunggu lah. Yelah. Dah lah. Parking main tu tadi ada kat sana tadi.
Tapi okay, parking dia banyak. So parking dia luas. Tempat dia cantik, besar. Dewan dia pun luas, dia punya bilik VIP so, dia pun luas. So dia macam have-have sikit. Tradition lah. Interior memang tak ada lawan dengan lavender lah. Tapi lavender tu kita lah, nampak lagi parking dia kecil. Kecil, lepas tu dia nampak lah kawasan area tu macam crowded kan. So macam takut nanti tak selesa pula kalau untuk yang macam yalah yang golongan-golongan yang macam muda-muda tu tak pergi kan macam kita. So kalau macam yang dah berumur sikit ke kan, dia macam sesak-sesak ni macam leceh sikit lah. Lavender tu apa? Betul. So itulah untuk kita hari ni. Okay, sampai sini dulu quote untuk kita nak usah-usah dewan anggrek kat Glamoury. Tak susah nak pun jalan dia pun. Dia macam daripada main road tu, alamak apa nak menjalan dia, persiaran ke majuan macam itulah, tak ingat lah. Tapi memang kita orang datang daripada stesen LRT Glamoury. Tak jauh, kejap je. Alah, okay. 10 minit tak sama 10 minit. Tak lah 10 minit pun. Pasu kat depan ni, sebelah ni ada masjid. So macam senang kalau biasanya kan kalau kenduri kan masa tengah hari nak Zohor lah apa kan. So ada homestay. Ada homestay dekat area sini. Lepas tu masjid pun ada sebelah seberang jalan je. So banyak kemudahan lah. So sampai situ je lah. Dah melalut lama dah ni. Okay, nak buat tangan. Jangan tangan. Saya dah buat dah itu. Lagi. Okay.